pada hari ini saya akan kongsikan sedikit tentang apa yang berlaku 5 hari yang lalu atau 5-6 hari yang lalu tentang isu yang agak kontroversi yang berlaku di Dubai. Apa yang berlaku adalah kita lihat seorang pendakwah yang terkenal yang bernama Mufti Meng kalau kita tulis sahaja di YouTube tulis sahaja di Google Mufti Meng akan ada beratus-ratus carian dapatan yang kita boleh dapatkan di carian tersebut. Tulis sahaja di YouTube, kita akan dapat banyak video-video beliau yang mana beliau berceramah dan mendapat jutaan viewers yang mana ia menunjukkan bahawa beliau adalah seorang pendakwah yang tak kena, yang terkenal dan juga tidak asing lagi dalam dunia dakwah Islam. Tetapi berlaku satu isu kontroversi baru-baru ini di mana beliau melibatkan diri beliau sebuah program iftar yang di diadakan oleh negara UAE dan program iftar itu adalah program rasmi yang mana ia melibatkan ramai lagi wakil-wakil dari agama-agama lain dan ini anda boleh tengok sini dalam pautan Twitter yang saya tunjukkan sekarang ini apabila dia dipost ataupun dipublishkan dengan sedemikian rupa ia menunjukkan bahawa program iftar tersebut adalah program rasmi dan yang lebih kontroversinya lagi yang menghadiri Program iftar yang adanya Mufti Meng itu adalah seorang rabai, Seorang rahib Yahudi Dan bukan rahib biasa-biasa Dia adalah ketua rahib Yahudi yang berada di UAE Dan beliau juga mempunyai peranan yang besar Dalam menjadikan ataupun merealisasikan perjanjian damai Antara UAE dan juga negara haram Zionis dan beliau juga rebai ini beliau menghadirkan diri beliau dalam pembukaan kedutaan Israel di UAE. Jadi perkara ini menimbulkan begitu banyak kontroversi, begitu banyak persoalan. Kenapa Mufti Meng seorang pendakwah yang terkenal telah memberi manfaat kepada ribuan manusia dan mungkin juga yang telah masuk Islam juga ramai tetapi beliau menghadirkan diri beliau dalam program iftar yang sedemikian rupa ia memberikan isyarat seolah-olah mufti meng bersetuju ataupun menghadirkan diri beliau dalam projek bagi merealisasikan perdamaian antara negara-negara Arab dan juga negara haram Zionis. Walau bagaimanapun, Mufti Meng telah pun mengeluarkan satu video yang mana beliau memberikan penjelasan Kenapa beliau menghadirkan dalam program iftar tersebut. Beliau mengatakan bahawa beliau sebenarnya tiada niat pun untuk menghadiri dalam program iftar yang mana adanya rabai Zionis yang mana adanya orang yang terlibat secara langsung dalam perjanjian damai antara negara Harim Zionis dan juga UAE. Dan beliau juga tidak juga beliau bukanlah orang yang tersenarai dalam apa tetamu yang utama yang yang hadir di dalam majlis iftar tersebut dan beliau juga mengatakan bahawa beliau meminta maaf kepada penduduk Palestin dan beliau menek menekankan juga pendirian beliau dalam isu Palestin beliau menentang apa sahaja yang mana melibatkan keganasan tekanan kezaliman penindasan terhadap penduduk Palestin dan beliau menyokong pembebasan Palestin. Tapi timbul juga persoalan kenapa Mufti Meng hadirkan diri juga dalam sebuah program yang mana adanya uh, Yahudi yang merupakan orang utama dalam menjadikan perjanjian damai tersebut kenapa Mufti Meng terima jemputan daripada UAE at the first place kenapa dari awal sekali Mufti Meng boleh terima Uh, jemputan tersebut sedangkan kita tahu bahawa dalam dunia Arab bukan dunia Islam dalam dunia Arab maksudnya lagi spesifik lagi detail lagi terperinci kita cakap dalam dunia Arab UAE lah yang paling utama sekali um, dalam merealisasikan ataupun dalam membersihkan perdamaian antara negara haram Zionis dan juga negara-negara Arab Wallahu ta'ala alam Apakah niat sebenar Muslim Adakah beliau Betul-betul aware Adakah beliau Betul-betul sedar Kelakuan beliau itu Dapat mendatangkan Kemarahan Umat Islam Bukan kemarahan orang Palestin sahaja Tetapi kemarahan umat Islam sendiri Bagaimana kita boleh duduk semeja Dengan orang-orang yang terlibat dalam membunuh ratusan ribu manusia di Palestin Yang melibatkan diri mereka menghalau ratusan ribu penduduk Palestin Yang berada di bumi Al-Barakah Palestin yang kita banyak kali sebutkan jadi, perkara ini mendatangkan kontroversi. Apakah niat sebenar Mufti Ming? Adakah beliau betul-betul uh, suci ataupun beliau betul-betul tidak sedar apa yang beliau lakukan itu dapat mendatangkan kemarahan ataupun ada perkara yang disebaliknya yang kita tak tahu. Perkara ini kita serahkan kepada Allah Taala. Tapi, satu perkara yang ingin saya tekankan kepada anda di sini adalah, sekiranya UAE benar-benar ingin menjemput Mufti Men kita tak pelik. Kita tak pelik. Walaupun kalau lah Mufti Men tak tahu pun perkara ini, tapi kalau UAE betul-betul nak jemput Mufti Men kita tak pelik. Kalau kalau sebelum ini pun kita dapat lihat bahawa UAE telah jemput ramai agamawan-agamawan yang terkenal. Ini bukan agama biasa-biasa Bukan pendakwah dekat kampung rumah kita Bukan pendakwah dekat negeri kita Bukan pendakwah dekat negara Malaysia pun Tetapi pendakwah-pendakwah orang-orang yang terkenal Dalam dunia Islam Dalam uh, ekonomi Islam Sebagai contoh, Sheikh bin Bayah Beliau juga dilantik sebagai musti UAE Contoh-contoh yang lain Kita dapat lihat UAE Mereka mencanangkan idea-idea toleransi Idea-idea perdamaian Idea-idea keamanan dan apa yang mereka lakukan mereka tubuhkan sebuah pertubuhan ulama-ulama yang terkenal yang ada di atas muka bumi ni dan uh, kalau saya tak silap uh, uh, nama pertubuhan tu adalah Masjid Al-Hukama Al-Muslimin ataupun the Muslim uh, uh, scholars al-Bukan tu lah. saya tak ingat bahasa bahasa uh, orang putih dia tapi nak cerita kat sini tak pelik kalau UAE jemput Mufti sebab mereka perlukan agamawan-agamawan yang terkenal supaya dengan adanya agamawan-agamawan ini maka ia menunjukkan ataupun ia menjadi isyarat bahawa apa yang dilakukan oleh UAE iaitu berdamai dengan negara Amazonis tidak salah apa yang dilakukan oleh UAE dengan melakukan kerjasama dengan negara Haram Zionis dengan melakukan kerjasama perniagaan, kerjasama politik, kerjasama ketenteraan, semua itu tidak salah sebab di belakang mereka adanya agamawan-agamawan yang menyokong mereka. Bahkan ketika berlakunya perjanjian damai Abraham Accord iaitu perjanjian damai antara negara Haram Zionis dengan UAE, Bahrain dan juga Morocco, kita dapat lihat bagaimana US menjadi broker antara perjanjian ini dan siapakah yang memfatwakan boleh perjanjian tersebut siapakah yang mengharuskan mereka adalah majlis Ifta ataupun institusi fatwa UAE sendiri sedangkan jelas hampir ijma' ulama' yang ada di atas muka bumi ini sejak tahun 1950-an lagi telah mengatakan bahawa Berdamai dengan negara haram Zionis dalam apa bentuk sahaja pun adalah haram. Bukan berdamai dengan negara haram Zionis sahaja, berdamai dengan negara-negara barat yang membantu negara haram Zionis pun dikatakan haram untuk untuk mengadakan perjanjian tersebut. Jadi kita tak pelik sebenarnya kalau UAE memang betul-betul nak jemput Mufti Mink. Kalau kita lihat lagi, saya nak bagi contoh kepada anda bagaimana selepas sahaja perjanjian damai antara UAE dan juga negara Haram Zionis apa yang berlaku di Mekah kita dapat lihat bagaimana khutbah Syekh Sudais beliau mengeluarkan isi-isi isi dalam khutbah beliau khutbah Jumaat beliau mengatakan bahawa tidak ada masalah untuk toleransi bersama orang-orang Yahudi dan beliau memberikan kisah-kisah cerita yang mengatakan nabi sendiri melakukan melakukan perkara-perkara yang baik ataupun mempunyai hubungan yang baik dengan jiran bagi dia sallallahu alaihi wasallam yang merupakan bukan Islam dan juga orang-orang Yahudi jadi ini nak menunjukkan bahawa memang terlalu banyak projek-projek ataupun usaha-usaha yang dilakukan oleh UAE bagi membersihkan usaha bagi membersihkan tindakan mereka berdamai bekerjasama dengan negara haram Zionis dan antara ayat-ayat Al-Quran yang mereka sentiasa canang-canangkan ataupun ayat-ayat Al-Quran yang menunjukkan bahawa Islam ni adalah agama damai Islam ni adalah agama yang tidak Uh, bermusuh dengan agama-agama lawan agama-agama lain mereka suka sangat menggunakan ayat ini antaranya ayat uh, ayat yang begitu terkenal wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin dan juga ayat wa in salmi, lisalmi fajnahuha wa tawakkal ala allah saya mengikuti podcast-podcast ataupun ceramah-ceramah ataupun tulisan-tulisan ulama ataupun ahli ahli akademik yang menyokong tindakan UI mereka menggunakan ayat ini yang mana mereka menggata, mengatakan bahawa Islam adalah agama yang rahmah Islam agama yang memberikan kebebasan kepada pengandungnya berdamai ataupun bekerjasama dengan orang bukan Islam seperti mana zaman Nabi Muhammad SAW dahulu Islam tidak menggalakkan berperangan Islam kalau boleh nak elak perang dan sebagainya tetapi ketahuilah bahawa semua itu hanyalah penipuan sahaja dan kalau kita lihat sendiri pun dalam ucapan Pemimpin UAE pun Allahumma antas salam wa minkas salam Dia menggunakan zikir yang kita baca hari-hari itu -hari Untuk menunjukkan bahawa agama Islam ni adalah agama yang Assalam Adalah agama yang aman Agama yang damai Tetapi kita lupa bahawa Bukan kita Tetapi mereka lupa Apabila mereka baca-baca ayat ini Tidakkah mereka tahu bahawa dalam Al-Quran juga Allah Subhanahu Wa Taala mengajak pada umat ini supaya menegakkan keadilan? Bukanlah Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan waqatilul musyrikin al kafah dan seranglah orang musyrik itu secara sepenuhnya bukankah ayat al-Quran kata fa in ta'du ta alaikum fa ta ta'du alaihi mithli ma alaikum apabila kaum musyrik itu menyerang kamu kamu hendaklah menyerang balik kepada mereka seperti mana mereka menyerang kamu hakikatnya al-Quran ini dia balance betul al-Quran mengajak kita supaya ke arah keamanan ke arah perdamaian tetapi al-Quran mengharamkan kita kalau kita diam umat Palestin kena serang orang Palestin kena serang dan tindakan-tindakan ulama al-muslimin saya tidak tahu apa yang hati mereka katakan saya tidak tahu di manakah pendirian mereka apa yang mereka lihat apa yang mereka dapat dan di manakah strategi mereka saya tak tahu tetapi saya tahu saya ada asasnya al-Quran mengharamkan kezaliman Al-Quran mengharamkan pembunuhan ke atas orang muslimin yang tidak bersalah. Wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazaohu jahannama khalidafinha. Sesiapa yang membunuh seorang nyawa manusia, maka hukumannya adalah Nekara, neraka jahannam khalidafinha. Neraka jahanam selama-lamanya kekal di dalamnya. Dan apabila mereka katakan ayat-ayat Al-Quran berkata perdamaian dan sebagainya, mereka lupa. Al-Quran mengatakan Allahul allazi anzal kitab bil haqq wal mizan. Allah menurunkan Al-Quran ini dengan kebenaran, dengan Al-Quran dengan ajaran dan sebagainya, wal mizan dan juga keadilan. Al-Quran tak kata damai sahaja. Al-Quran mesti kena ada keadilan. Dan ayat yang lain. Laqad arsalna rusulana bil bayinat. Dan anzalna ma'ahum alkitaba wal mizan liyaquma an-nas bil qist dan surah al-hadid kami telah menurunkan bersama-sama mereka iaitu para rasul Al kitab suci dan juga keterangan supaya menjadi keadilan supaya manusia menjalankan keadilan jadi kita perlukan keadilan kita tak boleh nak kata damai, berdamai-damai Menghadiri program iftar mereka Menghadiri projek-projek mereka Menghadiri program-program talk mereka dan sebagainya Memberi kepada ayat, menceritakan bahawa Islam adalah agama damai Islam adalah agama ke keamanan Tapi lupa satu prinsip yang dipegang oleh Rasulullah SAW sendiri Sejak baginda hidup sampai baginda wafat Baginda terlibat dalam peperangan banyak kali Bahkan Nabi sendiri cedera dalam Perang Uhud Nabi sendiri antara orang yang berada di hadapan dalam berperang dengan kaum musyrikin dalam perang Hunain dalam perang Mu'tah dan perang Ahzab dan sebagainya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama para sahabat mengangkat senjata adakah Nabi tak tahu bahawa ayat Quran Nabi wa ma asalna illa rahmatal alamin ya Nabi tahu wa in jadahu li salmi fajrahal halha wa tawakkal ala Allah apabila pihak musuh itu meminta untuk berdamai kamu berdamailah dan bertawakal kepada Allah Nabi tahu semua ini tetapi Nabi juga tahu bahawa prinsip dalam menegakkan agama Islam nak tak nak mesti dengan peperangan sekiranya itu yang diperlukan dan kita lihat isu Palestin kat sini apabila adanya negara-negara Arab yang berdamai dan juga disokong pula dengan ulama-ulama yang mana mereka ini dijemput oleh UAE seolah-olah mereka ingin melupakan isu Palestin ini seolah-olah mereka ingin melupakan apa yang berlaku di Palestin hari ini mereka mengatakan bahawa seolah-olah uh, sebelum mereka berdamai-berdamai damai adakah mereka nak katakan bahawa orang Palestin berdamai dengan negara Zionis sedangkan perjanjian Abraham Accord itu apa, apa apa kata orang Palestin step in the back itu adalah satu tikaman dari belakang bagaimana sejak 75 tahun ha? sepanjang penjajah Zionis ini orang Palestin kena bunuh kena tindas dan sebagainya dan mereka berperang dengan melawan orang Zionis Kalau mereka tak berapa memang kena juga kena kezaliman dan kejahatan dengan orang Zionis Tiba-tiba negara-negara Arab ini pula nak berdamai dengan penjajah Zionis Apa kata orang Palestin? Dan lebih penting sekali, apa kata Allah Subhanahu Wa Taala? Jadi kepada Mufti Ming, I don't know you, saya tak tahu awak Saya tak tahu apa perasaan Awak ketika apa anda duduk di sebelah Rabbi antara ketua Yahudi, bukan orang, orang biasa sahaja bukan orang Yahudi biasa, tapi ketua uh, Chief Rabbi yang mana terlibat dalam uh, agenda Zionisme. Saya serahkan perkara ini kepada Allah Taala. Semoga perkongsian ini bermanfaat untuk anda dan juga untuk saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.